Kerajaan berjaya dalam rayuannya menafikan kerakyatan bagi kanak-kanak kelahiran luar negara oleh ibu warga negara dan bapa bukan warga negara. Berdasarkan keputusan majoriti 2-1, Mahkamah Rayuan membatalkan keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur yang membenarkan kanak-kanak tersebut mendapat kerakyatan automatik. Sumber kini mendapatkan pandangan daripada peguam yang banyak memperjuangkan isu ini, iaitu Nuraini Hazika Syafi'i berkenaan keputusan ini. Pertama, personally saya rasa very sangat-sangat kecewa. Sangat kecewa dengan decision pada hari ini. Kerana clearly there is gender discrimination yang terjadi terhadap ibu-ibu warga negara Malaysia. Okay. The second thing is that we want to make sure that, you know, federal court are addressed well. To make sure that, you know, decision, the best decision for the mothers, ibu-ibu warga negara Malaysia ini diberikan sebaiknya. Kerana anak-anak ini adalah anak-anak yang tidak bersalah. Anak-anak ini layak at least mendapat basic rights seperti peluang kesihatan, persekolahan, pekerjaan di masa hadapan dan sebagainya. So they should not be punished. Children should not be punished in this. And hopefully the federal court would later, if let's say the parties would appeal, merayu, federal court akan membenarkan ibu-ibu warga negara Malaysia ini diberikan, boleh confer the citizenship kepada anak-anak mereka.